يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير، ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير، ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون، واسأله السلامة من دار الفتون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون، للإمام القطب الحبيب عبد الله بن عبد الحداد، نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين، إلى أن قال رضي الله عنه: وقد جاء قوم من بني تميم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال لهم: اقبلوا البشرى يا بني تميم. قالوا: بشرتنا فأعطنا. فدخل ناس من أهل اليمن فقال لهم: اقبلوا البشرى يا أهل اليمن، إذ لم يقبلها بنو تميم،
qalu qabilna ya Rasulullah. Nah, datang satu kaum daripada Bani Tamim kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bersabda kepada mereka, "Iqbalu al-bushra." Terimalah kabar gembira wahai Bani Tamim. Mereka Bani Tamim menjawab, engkau sudah memberikan kabar gembira, sementara kami datang meminta pemberian daripada engkau, wahai Rasulullah. Kemudian datang sekelompok daripada Yaman kepada baginda Rasulullah. Lalu baginda bersabda, terimalah kabar gembira wahai ahli Yaman, wahai penduduk Yaman, yang mana kabar gembira ini tidak mahu diterima oleh Banu Tamim. Ahlul Yaman, penduduk Yaman mengatakan, kami terima kabar gembira wahai Rasulullah. Rasulullah menawarkan kabar gembira yang boleh didapat oleh Banu Tamim. Tapi mereka Banu Tamim yang ketika itu datang memerlukan bantuan material daripada Rasulullah, mereka lebih concern kepada bantuan itu berbandingkan kabar gembira yang bermanfaat bagi mereka di dunia dan juga di akhirat. Namun pada ketika itu kelompok yang datang daripada Banu Tamim lebih mementingkan hal keduniaan yang diperlukan atau yang diharapkan untuk diberi oleh Rasulullah. Maka mereka menolak kabar gembira itu. Ketika mereka menolak kabar gembira, datang sekelompok daripada orang-orang Yaman, di-offer oleh Nabi. Terimalah kabar gembira wahai penduduk Yaman, yang ditolak oleh Bani Tamim. Maka Ahlul Yaman mengatakan, ya, kami terima kabar gembira itu wahai Rasulullah. Hadis ini memberikan penjelasan bahwasanya Nabi SAW salah satu namanya dan misinya adalah Al-Bashir, yang membawa kabar gembira. Pada masa yang sama baginda Rasulullah adalah An-Nadhir, yang memberi peringatan. Maka baginda Rasulullah SAW Al-Bashir wan-Nadhir, yang membawa kabar gembira dan juga pemberi peringatan. Membawa kabar gembira maksudnya memberikan kabar gembira kepada orang beriman bahwasanya mereka akan bahagia. Memberikan kabar gembira kepada orang yang beramal, maka dia akan diberi pahala. Memberikan kabar gembira kepada orang yang taat dan bertakwa, maka akan dimudahkan segala urusannya. Itu semua bahagian daripada kabar gembira yang disampaikan oleh Rasulullah. Pada masa yang sama, beliau juga menyampaikan peringatan dengan memberitahukan, jangan kamu mendekati apa yang dilarang oleh Allah, nanti kamu diazab. Kamu jangan langgar perintah-perintahnya Allah, nanti kamu dihukum. Jangan berbuat yang dilarang, diharamkan, nanti kamu menanggung dosa. Semua itu adalah peringatan. Fahuwal bashiru kathirut tabshir liman aqbal wa tawajjah. Qala ta'ala, innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Baginda Rasulullah gelarannya itu Al-Bashir, kabar gembira akan didapat oleh umat Nabi yang patuh, yang taat, yang setia, yang istiqamah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad memberikan peringatan kepada orang-orang yang mengikuti kepada Al-Quran dan takut kepada Tuhan. yakni orang-orang diingatkan supaya takut kepada Allah. Pada masa yang sama, engkau juga wahai Rasulullah Muhammad hendaklah menyampaikan kabar gembira dengan pengampunan dan pahala yang besar daripada Allah kepada orang-orang yang beriman tadi.
فكل ما كان من بشاراته صلى الله عليه وسلم كان تحت هذا الأمر الرباني الإلهي منه أن يبشر. ثم بقيت آثار هذا التبشير لكل من اتصف بتلك الأوصاف التي أمره الله أن يبشر أهلها بها على مدى القرون من بعد حياته صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فيما بث في سنته في الثناء عليهم والتنويه بهم، ثم ما يحصل بين أرواحهم وروحانيته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ورؤيته في المنام أو اليقظة، فيسبل ويرسل ويغدق عليهم البشائر صلوات ربي وسلامه عليه. نعم. يعني semua kabar gembira yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada hakikatnya kabar gembira itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, ianya adalah bersumberkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak bercakap daripada hawa nafsunya, melainkan adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga setiap kabar gembira yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, ianya adalah bersumberkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kabar gembira yang disampaikan oleh Rasulullah ini bukan hanya Rasulullah sahaja yang menyampaikan kabar gembira. Akan tetapi orang-orang yang dia meneruskan perjuangan Rasulullah, yang iltizam dan istiqamah dengan manhaj dan metodologi yang dibawa oleh Rasulullah, yang patuh dan taat kepada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW, sepanjang hayat mereka itu akan mendapatkan kabar gembira. Karena sumbernya kabar gembira itu daripada Allah, maka ia berterusan, tidak bergantung dengan kehidupan dan kematian seseorang. Selagi masih ada di atas muka bumi ini orang-orang yang beriman, dia berhak untuk mendapatkan kabar gembira bila ia taat kepada Allah. Namun kabar gembira itu tidak terlepas daripada Rasulullah, karena Allah Subhanahu wa ta'ala menyampaikannya kepada kita melalui Rasulullah. Karena tidak mungkin Allah direct akan beritahu kepada hamba-hambanya, melainkan melalui seorang Rasul. Semakin seorang itu menghayati daripada maksud kabar gembira yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan disampaikan melalui perwakilannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kabar gembira itu akan bersambung hubungannya, kerohaniannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi mereka yang meneladani dan menghayati daripada sunnah dan tunjuk ajar, perintah dan larangan yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Syafi'i, Imam Syafi'i berkata, ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu li. Imam Syafi'i berkata, aku bermimpi melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi berkata kepada aku, Bashir Ahmad bil jannah ala balwa tusibuh. Sampaikan berita gembira kepada Ahmad ibn Hanbal bahwasanya ia akan berhadapan dengan satu musibah yang menimpa kepadanya, dan musibah itu akan mengangkat darjatnya dia. Siapa yang bagi tahu? Rasulullah. Ayah Rasulullah dah wafat dah? Ya, sudah wafat. Dari segi kehidupan fizikal, Nabi memang sudah wafat. Dan semua manusia pun tidak akan terlepas daripada kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernyawa pasti akan mati.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, sesungguhnya mereka itu, yakni manusia, meninggal dunia. Siapa saja, tak kira orang Islam, bukan orang Islam, semuanya pasti akan meninggal dunia. Engkau pun meninggal dunia juga, wahai Rasulullah Muhammad. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Semua mati. Namun tidak semua keadaan orang yang mati itu sama. Bukankah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim berfirman, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya." Jangan kamu kata orang yang mati di jalan Allah itu mati, tapi mereka hidup, jasanya tak ada. Allah pun menafikan orang yang syahid, dikatakan mati, tak boleh. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Hidup di sisi Tuhannya mendapatkan rezeki. Kita melihat Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, sepupu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terkorban, gugur, syahid di Mu'tah. Mu'tah itu kan Jordan sekarang. Masa berperang dan gugur, syahid, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada di Madinah pada ketika itu mengatakan, "Waalaikumsalam ya Ja'far." Ja'far daripada Mu'tah pergi terbang dengan digantikan tangannya itu yang terputus, digantikan dua sayap, ditemani oleh malaikat, dibawa pergi ke surga, tapi singgah dulu pergi ke Madinah untuk ucapkan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak pergi syurga, nak dibawa ke tempat yang, nak dibawa ke alam kubur yang penuh kenikmatan sebagai pembuka baginya menuju ke syurga. Masih singgah pergi berjumpa dengan Rasulullah SAW. Nabi menembusi semua alam untuk dapat berkomunikasi. Dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, beliau berkomunikasi dengan Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa sudah wafat. Tidak semua orang sudah meninggal itu kedudukannya sama. Am hasiban alladhina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilus shalihat sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Adakah orang itu menyangka bahwa orang yang meninggal dunia dalam keadaan dia melakukan dosa dan maksiat sama kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan orang-orang beriman dan melakukan amal kebaikan, baik di masa hidupnya atau setelah matinya? Jawabannya tak sama. Mana boleh orang di dunia hidup beriman, bertakwa, salat, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu kedudukannya akan sama di dunia dan juga di barzakh, bersama-sama dengan kedudukan orang yang hari-harinya dia tak salat, dia pun alpa, dia buat mungkar, dia buat hal-hal yang dosa besar, dosa kecil, ghafil, lalai, tak ingat pada Allah. Mana boleh. Orang baik dengan orang yang baik tak sama, orang alim dengan orang jahil tak sama, orang taat dengan orang yang maksiat tak sama. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, adakah kamu menyangka sama orang berbuat maksiat dengan orang berbuat taat, masa hidupnya dan masa matinya? Kau pikir sama ke? Sa'ama yahkumun. Kalau dipikir sama, telah buruk penilaian mereka kalau dianggap sama. Tak sama. Faham tom? Ada Sayyidina Ja'far terbang daripada daripada Mu'tah, daripada Jordan pergi ke Madinah ucapkan salam. Apa sebabnya? Dia dapat kedudukan itu daripada siapa kalau bukan karena beriman kepada baginda Rasulullah. Yang hantar beliau siapa? Yang ajarkan beliau Islam siapa? Sehingga hatta setelah wafatnya pun juga syahid dalam peperangan itu masih singgah ke tempat Nabi untuk mengucapkan salam. Alangkah peliknya kalau orang diberi peluang untuk berada di tanah suci, lalu tak perlu pergi ke Madinah, tak perlu pergi ziarah. Karena bukan rukun umrah, bukan rukun haji. Awak tahu umrah itu daripada siapa?
Daripada internet kah? Faham tak? Hatta orang sudah meninggal pun juga pergi jumpa dengan Nabi SAW. Ziarah ke Madinah. Faham tak? Hada kehidupan orang yang sudah berada di alam barzakhnya. Wa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Aktsiru alayya minas salah." Perbanyaklah kamu salawat kepada aku, fa inna salatakum tablughuni. Salawat kamu sampai pada aku. Kemudian kata sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana salawat kami akan sampai kepada engkau kalau engkau sudah meninggal dunia nanti?" Katanya, "Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya." Allah mengharamkan kepada bumi untuk memakan jasad para nabi. Maksudnya, nabi di alam barzakhnya dengar, dan nabi di alam barzakhnya menjawab. Setiap orang yang bersalawat dan bersalam kepada beliau, "Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta aruddu alaihi salam." Tidak ada orang yang bersalawat dan bersalam kepada aku, melainkan akan disampaikan salawatnya kepada aku untuk aku jawab salam dan salawatnya. Untuk aku jawab salamnya. Faham tu? Hatta di alam barzakhnya pun masih ada hubungan dengan umatnya. Uridat alayya a'malukum mahasinuha masawi'uha. Dihantarkan kepada aku amal perbuatan kamu, wahai umatku, yang baik dan yang buruk, hatta setelah wafatnya Nabi. Amal perbuatan umatnya disampaikan kepada Nabi. Kalau aku dapati amal perbuatan kamu baik, aku bersyukur kepada Allah. Kalau aku dapati amal perbuatan kamu tak baik, aku mohon ampun kepada Allah supaya diampunkan dosanya. Oh, mana ada orang ambil berat kepada orang lain macam mana Nabi Muhammad ambil berat akan umatnya. Hatta di barzakhnya pun juga masih mendapatkan khabar tentang apa yang dilakukan oleh umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hada menunjukkan bagaimana perhatian beliau kepada umatnya. Dalam hadis ini Imam Syafi'i mengatakan, "Saya bermimpi melihat Nabi SAW. Dalam mimpinya dia berkata kepada saya, beliau berkata kepada saya, sampaikan kabar gembira kepada Ahmad bin Hanbal dengan syurga, tapi dia akan berhadapan dengan musibah yang menimpa kepadanya. Sampaikan kabar gembira kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Apa kabar gembiranya? Syurga. Imam Ahmad masih hidup, Nabi sudah wafat. Yang sudah wafat bagi kabar gembira kepada yang hidup. Oh, tak semua kedudukan orang mati itu sama. Apa yang berlaku? Faba'atha rasulan ila inda Imam Ahmad bin Hanbal. Maka Imam Syafi'i menghantarkan seorang anak muridnya, saya ingat namanya Rubai', menuju kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Di mana? Di Irak. Yaqulu lahu, ya Allah, syuf, dihantarkan orang khas untuk memberitahu mimpi. Ya, bukan sembarang mimpi. Orang dapat bermimpi dengan Rasulullah SAW kalau dia punya kekayaan sebanyak dunia dan seisinya, dikorbankan semua, disedekahkan, belum lagi boleh menyamai dengan dia dapat bermimpi hatta sekali kepada Rasulullah SAW. Apa boleh dibuat dengan dunia untuk dapat mimpi Rasulullah? Tak boleh dibeli? Mana ada orang boleh jual mimpi? Imam Syafi'i hantarkan seorang pergi Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian, Inna Aba Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yugriuka salam. Kata anak murid Imam Syafi'i mengatakan kepada Imam Ahmad bin Hanbal, sesungguhnya Abu Abdullah, yakni Imam Syafi'i menyampaikan salam kepada engkau. Wa yaqulu laka innahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahu. Imam Syafi'i memberitahukan bahwasanya beliau bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah berkata kepada beliau, kepada Imam Syafi'i, Bashir Ahmad bil jannah ala balwan tusibuh. Sampaikan kabar gembira kepada Ahmad bin Hanbal. Tetapi dia akan berhadapan dengan satu musibah yang menimpa kepadanya. Faqal Allahul musta'an.
Kata Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, Allah lah tempat kami memohon pertolongan. Yani, bila berhadapan dengan musibah, siapa yang akan tolong? Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan, aku berlindung dan memohon pertolongan kepada Allah akan musibah yang akan menimpa yang dikhabarkan oleh Rasulullah SAW. فأراد أن يعطي مكافأة للذي جاءه بهذه البشارة. Maka Imam Ahmad bin Hanbal ingin menyampaikan balasan atau ingin memberikan upah kepada orang yang dia membawa kabar gembira akan mimpi tersebut. Yang bermimpi Imam Syafi'i, yang membawa kabar anak murid Imam Syafi'i, gembiranya Imam Ahmad itu dengan mimpi tersebut, macam mana tak gembira? Mimpi Rasulullah SAW. Isi kandungannya adalah sampaikan kabar gembira dengan surga, bukan calang-calang kabar gembira. Orang dapat kabar gembira sehat, bagus. Dapat kabar gembira akan mendapatkan zuriyah pun bagus. Mana dibandingkan kabar gembira masuk surga? Oh, tak boleh dibandingkan dengan mana-mana kabar gembira yang lain. Terlalu gembira Al-Imam Ahmad bin Hanbal mendapatkan kabar gembira tersebut. Maka ingin menyampaikan balasan upah, nak diberi hadiah. Siapa yang diberi hadiah? Itu siapa? Murid Al-Imam Syafi'i yang datang membawa kabar gembira itu. Faham tu? Imam Ahmad bin Hanbal pun menghargai mimpi. فلم يكن معه إلا قميصه الذي كان عليه. Masa itu Imam Ahmad bin Hanbal tak ada benda nak diberi, kecuali kain jubah yang dipakai olehnya. فنازع قميصه وأعطاه إياه. Dibuka kain jubahnya, diberikan kepada anak murid Imam Syafi'i. فحمله وعاد إلى الإمام الشافعي. Balik jumpa dengan Imam Syafi'i. فقال له هل بلغته. Imam Syafi'i tanya, engkau dah sampaikan kepada dia? Kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Katanya na'am. Katanya ya betul. Qala famadha a'taka. Lalu apa yang diberi oleh Imam Ahmad bin Hanbal kepada engkau? A'tani hadzal qamis. Qala a'tani hadzal qamis. Dia bagi kepada saya jubah ini. Qala min sunduqihi am min ala jasadih. Gamis yang jubah yang kamu diberi itu dari jubah yang diambil daripada almari atau jubah yang dipakai olehnya? Kata Imam Syafi'i. Qala bal min ala jasadih. Jubah yang diberi daripada jubah yang dipakai olehnya, bukan daripada almari. Qala fala nafja'uka bigamisika walakin hal ta'dhanu lana an naghsilahu fanubqiyal ma'a indana. Bolehkah kamu izinkan kepada aku untuk mencuci baju itu, pakaian jubah itu, dan kamu biarkan airnya untuk saya? Untuk siapa? Al-Imam Syafi'i. Ya Allah. Wahada min tabarrukil a'imma bi ba'dihim al-ba'd. Ini imam ambil berkat imam. Al-Imam Syafi'i mengambil berkat al-imam bekas daripada pakaian yang dipakai oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Faghasala al-qamisa wa abgal ma'in lahu alaihi ridwanullah tabaraka wa ta'ala. Maka dicuci baju Imam bin Hanbal, basahan baju itu disimpan oleh Imam Syafi'i untuk diambil berkah oleh Imam Syafi'i. Padahal Imam Ahmad bin Hanbal muridnya. Bukan sembarang murid. Alim, ahli hadis, faqih, wara', zuhud, ahli al-ma'rifah, ahli taqwa, ahli istiqamah, ahli dzikir. Faham tak? Masa itu tak ada yang komplain kata itu ta'assub untuk guru masa itu. Syuf, Al-Imam Syafi'i mengambil berkat.
Naam. Walam tazal hakadzal basyair tatawala. Tengok bagaimana kabar-kabar gembira berterusan. Bal la yakadu yaqumu ahadun min ummati bisahihi wa khalisi khidmatin lisyar'i tanfa'un nasa illa wa nazalathu minhul basyair marratan ba'da ukhra. Setiap orang daripada umat ini yang bersungguh-sungguh dengan tulus, dengan ikhlas, berkhidmat kepada syariat ini, yang mendatangkan manfaat kepada orang ramai, pasti dia akan mendapatkan kabar gembira. Akan didapat kabar gembira itu di masa hidupnya sebelum dia wafat. Kalau dia betul-betul berkhidmat, kalau betul-betul dia tulus. وما من بشارة بعد ذلك في الآخرة إلا هو مفتاحها إذ لا يشفع شفيع حتى يفتح صلى الله عليه وآله وسلم باب الشفاعة ولا يدخل داخل الجنة حتى يدخل صلى الله عليه وآله وسلم فهو البشير بأسنى المعاني وأوسعها عن الله تبارك وتعالى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم فبشر لنا بالبشير النذير والسراج المنير قال تعالى يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فنعم المبشر هو sebaik-baik orang yang membawa berita gembira adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, memberikan kabar gembira di masa hidupnya, hatta setelah wafatnya pun juga. Setelah wafatnya pun juga masih menyampaikan kabar gembira melalui mimpi-mimpi yang dilihat oleh orang-orang saleh, sebagai satu anugerah dan nafahat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena kekuatan hubungan orang itu dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan musibah yang menimpa kepada Imam Ahmad bin Hanbal adalah fitnah khalqil Quran. Dulu berlaku satu fitnah di mana Al-Quran dijadikan satu isu besar pada waktu itu dengan mempolitisi isu agama, menggunakan isu-isu tertentu untuk yang terkait dengan agama untuk kepentingan kelompok. Masa itu berbeza antara Al-Amin dengan Al-Ma'mun, dua-dua anaknya Harun al-Rashid, satu berkuasa di Irak, satu berkuasa di Asyam. Untuk dapat tahu siapa yang memihak kepada salah satu daripada keduanya, ditimbulkan isu politik ini atau isu agama tentang Quran, makhluk atau bukan makhluk. Kalau yang kata Quran ini bukan makhluk, tetapi Quran itu kalamullah, maka dilabelkan ini grupnya Al-Amin. Kalau yang kata Quran itu makhluk, maka digrupkan masuk golongan Al-Ma'mun. Sehingga Al-Ma'mun pada waktu itu yang disokong oleh golongan Mu'tazilah mengatakan Quran itu adalah makhluk. Yang mengatakan bukan makhluk ditangkap ulamanya. Ada yang dipenjarakan, ada yang dihukum bunuh. La ilaha illallah. Fahimtum hadha? Termasuk yang menafikan dan bertahan mengatakan Quran itu bukan makhluk adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Diseksa, dipenjarakan, disebat. Beliau tetap berpegang bahwa Quran kalamullah. Quran adalah firman-Nya Allah, tak ada kaitan dengan makhluk. Karena yang namanya makhluk itu adalah baru, sementara firman-Nya Allah itu terkait dengan sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Mutakallim. Bagaimana firman-Nya Allah jadi makhluk? Makhluk ada hubungan dengan Khalik, dengan pecahan daripada zatnya Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Ada berkenaan dengan musibah yang menimpa kepada Imam Ahmad ibn Hanbal. Naam. ولما كان حمل بشارة الكبرى والبشارة العظمى بشر به النبيون من قبل قال سيدنا عيسى بن مريم في تلخيص رسالته
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Baginda Rasulullah bukan hanya memberikan kabar gembira, tapi beliau sendiri adalah kabar gembira disampaikan oleh nabi-nabi yang terdahulu, termasuk Nabi Isa alaihissalam, seperti mana dalam surat As-Saff. Katanya, wa mubasyiran, Nabi Isa itu menyampaikan kabar gembira tentang Rasul yang namanya Ahmad. Wa ya Isa, idza kana Muhammad miftah al-basyair, fa'ala basyairika an tubashshir bihi. ولما استعرض البشائر صحابيه الذي كان في حراسته وخدمته عندما قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم سل ما تشاء قال له أسألك مرافقتك في الجنة فأنزل الله ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Di antara kabar gembira yang begitu tinggi dan besar didapat oleh sahabatnya yang mengatakan kepada Rasulullah setelah menjaga Nabi, setelah berkhidmat kepada Nabi, setelah memberikan layanannya kepada Nabi, maka Nabi offer kepada dia, kamu mahu apa daripada saya? Kata Nabi kepada sahabat itu. Katanya, aku mahu daripada engkau dapat menemani engkau di syurga. Kata sahabat tadi, wah bijak. Permintaan yang cukup istimewa, meminta menemani Rasulullah di syurga. Turun firman Allah, yang maksudnya barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka akan dianugerahkan oleh Allah kebersamaan bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah daripada kalangan para nabi, para siddiqin, para syuhada, dan orang-orang yang saleh. ومن هنا نعلم أن المعية أعظم بشارة فإنه تعالى لم يذكر في هذه الآية الكريمة شيئا من ثواب الإيمان والعمل الصالح من أنواع النعيم في الآخرة غير al-ma'iyyah. Kalau kita tengok pada ayat ini adalah anugerah yang Allah berikan kepada seseorang, termasuk sahabat tadi yang meminta kepada Nabi untuk dapat bersama dengan Nabi. Katanya, di antara nikmat yang paling besar dan kabar gembira yang paling besar didapat oleh seseorang adalah nikmat kebersamaan. Tidaklah disebutkan dalam ayat ini balasan kepada orang yang taat kepada Allah dan Rasul selain daripada kebersamaan. Yang taat pada Allah dan Rasul akan dianugerahkan kebersamaan. Kebersamaan itu nikmat, kebersamaan itu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada berkenaan dengan salah satu pemberian yang besar dan kabar gembira yang tinggi nilainya diberikan kepada seseorang adalah dia mendapat kabar gembira, kebersamaan, dianugerahkan kebersamaan bersama dengan orang-orang yang mulia. Idzan fal ma'iyyatu hiya al-asl wal asas wal ras baqiyatun ni'am muntawiyatun fiha. Kata penulis mengatakan, nikmat kebersamaan itu adalah umpama akar. Nikmat-nikmat yang lain umpama pokoknya, umpama batangnya, umpama daunnya. Akarnya itu adalah kebersamaan. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kebersamaan dengan baginda Rasulullah, dengan orang-orang yang saleh, para anbiya, para siddiqin, para syuhada wassalihin, insyaallah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebersamaan kepada mereka, bersama dengan mereka di dunia dengan mengetahui sejarahnya, menghayati sirahnya, meneladani tunjuk ajarnya, bersama dengan mereka dengan akhlaknya, dengan ingatannya, dengan sholawatnya, dengan mengingatinya selalu, dan bersama dengan mereka di barzakh dengan dikumpulkan bersama dengan orang-orang yang baik, dan di akhirat di bawah panji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. برحمتك أرحم الراحمين بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا
علينا صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.